Aafiyah punya palace. Ni ibu punya. Ibu tak buat tinggi-tinggi lah. Wow, lagi-lagi ada dua lagi. Yes, you can do it, darling. Slowly, slowly. Awas-awas, jangan jatuh. Satu lagi. Satu lagi, pelan-pelan. Slowly. One, okay, one, two. Okay, slow, pelan-pelan, pelan-pelan. Okay. Aafiyah, letak cepat. Okay, hati-hati ya. Terbalik dekatnya. Hati-hati, jangan jatuh sayang. Last one, darling. Please, last one. Comel, high five. Cepat high five. Yes. Yeay, Aafiyah berjaya. Ibu punya yang pendek. Aafiyah ibu punya letak kat Aafiyah. Oh my god. Oh yo, slow slowly, slowly Aafiyah, slowly. Yes, you can do it. Lagi, lagi. Lagi sayang. Lagi. Nana cat, Aafiyah. Nana cat. Yeah. Aafiyah nak cat. You want cats? Tu ha, tengok YouTube nak cats. Ni Aafiyah punya menara ni. Dah siap dah? Ta-da! What is that? That? It's a little bit like, it's my cute. What's the German, Kayang?